Masa tu pakcik dek dek dia buat padi. Padi pagi. Pagi. Aha. Itu nampak kena baju pemagi. Oh, nampak apa juga. Oh, asak kena lepas gone no asak kuat orang ayat. Asak eh? Asak bo. Oh, asak itu. Kau put- asak itu oh, daripada daripada dok gone dah nampak asak sini. Oh, apa kenung weh. Oh. Bau asak bau minyak ke. Oh, dia gas gas. Gas. Hmm. Waktu dia report sekali dia ya gas. Hmm. Jadi orang panik lah tu. Oh. Jadi orang tu orang kapu ingat kau berlatih. Orang ingat kau berlatih kata dia. Mula cik ke sini, dia buat kerja sini. Sampai? Dia kai, tak ada nak ambil pakai kai lepas dia balik ke Alas Buana. Aha, siapa dia? Masa dia mula cik ke sini. Ah, oh ya. Yeah. Ah, pakai kai lepas? Pakai kai lepas, baju-baju tak ada pakai lari gue tu kulit. Jauh juga dia ni. Ah, jauh juga. Oh. Tempatnya kejut lah macam tu. Lari belakang weh. Ha. Lepas tu bukan? Ha. Muka panjang, askar tutup belakang pagar. Tutup pagar sini? Tak boleh keluar. Oh, tak boleh keluar? Tak boleh keluar. Oh. Mana duduk dia, tak boleh keluar. Dia keluar askar, dia keluar askar keluar. Ha, oh. Dia Pak Meyel ni, dia rata situ dua orang ada. Dia tak kata askar situ? Askar, rata. Rata panjang? Rata Pak Askar panjang? Kok jago tu lah, kena rata je.